Okay, Assalamualaikum. Saya Ahmad. Welcome back to my channel. Terima kasih diucapkan kepada anda yang masih setia bersama dengan saya pada hari ini. Okey, sebelum kita mulakan, saya ada satu pengumuman untuk anda. Cuba anda lihat baju yang saya pakai sekarang ni. Ini adalah baju travel anti sesat yang dikeluarkan oleh Jiwa Kembara. Kenapa saya panggil dia anti sesat adalah kalau kita sesat di luar negara, baju ini sangat berguna tau. Contohlah kita nak pergi ke masjid, kita boleh tunjuk ke masjid. Kalau kita nak wifi, kita boleh tunjuk wifi dan sebagainya lah. Thank you so much. Thank you. Yes. Nampaknya baju dia berjaya. Kat tu hantar, kita tanya apa? Taxi. Dia tunjuk kat depan tu. So okey lah walaupun kita tak faham cakap dia. Thank you Angah. Bye. Dan insyaAllah saya akan buka tempahan pada jam 9.45 malam ini. Selepas habis video ni 9.45 saya terus launch. Dan saya akan letak di ruang komen dan saya akan pinkan. So you all boleh terus beli dekat situ lah. Dan saya akan buka selama 2 jam je sampai pukul 12 malam. So tanpa lengahkan masa lagi, jom kita mulakan cerita kita. InsyaAllah hari ini saya nak ceritakan tentang pengalaman kami berbasikal di dalam Malaysia sebelum kami berkayuh menuju ke Mekkatul Mukarramah. Dan kami cuba buat satu challenge untuk diri kami lah. Cabaran yang dipanggil 10 hari RM500. Kita cuba untuk nak jimat sebanyak mungkin dalam kami punya pengembaraan selama 10 hari. Kenapa kami buat cabaran ni? Sebab dalam satu pengembaraan ada 3 perkara yang banyak sangat memerlukan duit. Yang pertama adalah tempat tidur. Tempat tidur kita boleh ke hostel. Sekurang-kurangnya sehari RM50 lah. Paling murah pun RM30. Okay? Dan yang kedua adalah makan. Makan ni benda yang paling crucial. Sehari kalau boleh makan nak 2 kali ataupun 3 kali. So kalau sekali dah makan RM5, 2 orang dah RM10, 3 kali dah RM30. Okay, dan yang ketiga adalah pengangkutan. Yang paling banyak pakai duit. Sebab kalau kita mengembara menggunakan motosikal, perlukan bayar minyak kan. Kalau naik kereta perlukan minyak juga. Dan kalau backpack pun kena naik bas, nak kena pergi satu-satu tempat pun naik Grab, taksi dan sebagainya, naik train dan sebagainya. Dan kami menggunakan basikal, dekat situ kami dah habis bajet lah. Tapi kami ada sedikit penggunaan duit untuk bawa basikal kami pergi ke Perlis. Sebab kami nak mulakan kembara kami mula daripada Perlis. 10 hari kami sampai ke Kuala Terengganu selama 10 hari tu. Okey, kami ada peruntukan sebanyak RM500 dan saya bajet untuk naik bas pergi dan balik pengembaraan dalam RM200 lah. Kalau daripada KL nak ke Perlis tu seorang tak lari RM50. Bawah daripada RM50 lah. So RM50 kalau 2 orang dah 100. Kalau balik tu saya tak tahu kami ada kat mana waktu tu. Dan balik 100 lagi. So dalam RM200. So 200 dah burn dekat pengangkutan. So hanya tinggal RM300 untuk 10 hari. So maksudnya satu hari kami kena belanja hanya RM30. Dan kami berdua, seorang RM15 satu hari. So jom kita sama-sama tengok adakah kami berjaya untuk spend RM500 dalam masa 10 hari. Okey, untuk preparation pergi ke Perlis ni, tugas saya sebagai AJK pengangkutan adalah untuk nak wrap basikal lah. Sebelum ni saya pernah bungkus basikal masuk dalam kotak untuk pergi ke Yogyakarta. Dan ini adalah pengalaman kedua saya buka basikal. Tapi pengalaman pertama saya buka basikal Adilah tu, cerai-beraikan dia dan susun bagi dia nampak kecil dan wrap dengan plastik lah. Dan saya bagi tugas kepada Ustazah Adilah untuk preparekan makanan apa yang boleh tahan lama, makanan apa yang boleh dibawa nak masak mudah dan sebagainya lah. Dan waktu tu dia masak nasi impit dan dia bawa serunding. Dan hari pertama kami naik bas daripada Pulau Raya, kami gerak malam tau. Sebab yang pertama adalah jimat tempat tidur dan kami tidur kat dalam bas lah. Maksudnya kami akan sampai pagi dekat Perlis tu dan kami akan mulakan kayuhan lah. Itu hari pertama.
hari kedua, kami sampai di Perlis, di Kanga Perlis pada pukul 5 pagi. Pukul 5 pagi gelap lah. Dan kami pun lost lah, kami tak tahu nak pergi mana. Kami cari satu tempat yang tak ada orang untuk, bukanlah tak ada orang, tempat yang orang tak lalu lalang untuk kami set up kami punya basikal lah. Dan waktu tu kami set up daripada pukul 7 kami start set up basikal dan settle pukul 9 pagi. 2 jam kami pasang balik basikal. Sebab ini adalah pertama kali kami pasang basikal bersama-sama lah. Dan Adilah pun first time tolong pasang basikal tu. Macam-macam benda lah yang tak cukup untuk nak pasang basikal pada waktu tu. Itu ada pengalaman yang sangat berharga lah untuk pertama kali kan. Sekarang kita berada di Perlis. Woohoo! Dan seterusnya kami teruskan kayuhan. Kami bila dah habis pasang pukul 9 pagi, kami terus kayuh ke dataran Kanga lah. Dan kami sarapan dekat sana dan Adilah potong nasi impit dan kami makan sarapan dulu. Pada waktu tu kami repack bag tau, sebab waktu tu musim hujan. So musim hujan bag akan basah. Bag kami ni tak kalis air. So apa yang kami buat adalah kami beli plastik hitam dan kami masukkan plastik hitam tu kat dalam bag dan barang-barang masuk dalam plastik hitam. Macam tu lah. Itu untuk mengelakkan daripada baju kami basah dan barang-barang yang lain. Dan waktu tengah duk kemas-kemas tu, ada 2 orang makcik datang. Makcik tu tanya, "Dik, bawa barang banyak-banyak ni jual apa?" Kami kata, kami tak jual apa-apa. Semua kami sebenarnya tengah dalam latihan untuk nak kayuh basikal sampai ke Mekah. Makcik tu terkejut. Boleh kayuh sampai ke Mekah? Dia macam tak percaya tahu apa yang saya dengan isteri cakap. Tapi Adilah dia try untuk convince juga. Dan last sekali makcik tu, dia ambil dompet dia, keluarkan RM50 dan dibagi pada kami. Saya macam, kita orang ni bukanlah pengemis ke nak perlukan duit ke apa kan. Tapi dia kata tak, ini adalah saya punya sumbangan lah, sebab you all nak buat benda baik dan saya nak bantu. So, Alhamdulillah tu, rezeki lah. So maksudnya kami dah dapat RM50, adalah duit lebih untuk kami nak pen pada waktu tu. Dan Alhamdulillah kami sambung kayuh sampai ke Alostar. Waktu tu dah pukul 6 lah, kami sampai dekat Masjid Zahid. Hari yang pertama kami dah tidur kat dalam bas. Hari yang kedua ni kalau boleh tak nak tidur kat hotel lah. Sebab kami buat challenge ni untuk tak tidur kat hotel tau. So hari kedua ni nak tidur kat mana? Kami cari masjid. Waktu tu singgah kat Masjid Tandop tau. Tapi pada waktu tu rasa macam tak ada tempat yang sesuai untuk nak tidur. Dan waktu tu maghrib. Lepas maghrib tu kami sambung kayuh. Sampailah dekat satu masjid tu, namanya Masjid Al-Islah, dekat Simpang 14. Dan kami tengok ni tempat yang sesuai untuk kami nak tidur satu malam lah. So kami masuk kat situ dan kami minta izin pada jemaah kat situ. Dan kami hanya buka sleeping bag untuk tidur dekat kawasan luar lah, kawasan beranda dia tu. Itu untuk hari yang kedua. Dan seterusnya pada hari yang ketiga, kami bangun awal lah. Kami bangun pukul 4 pagi dan kami mula kayuh pukul 5 pagi sebelum subuh. Dan kami singgah di Masjid Al-Wusta untuk solat subuh. Dan pada waktu tu kami lapar, kami nak sarapan lah. Dan ada satu wakaf dekat Masjid Al-Wusta tu. Kami set up lah kami punya stove untuk nak masak kan. Dan Adilah dah start masak air dah. Pada tengah-tengah masak tu, ada sepasang suami isteri ni datang tau. Dia tanya, buat apa kat sini? Ada apa-apa program ke dengan basikal macam ni semua kan? Kami cakap tak adalah, kami ada latihan kayuh basikal pusing Semenanjung ni. Dia waktu tu tengah buat apa? Cakap tengah nak masak. Jangan masak dulu. Saya nak pergi ke kedai makan ni. Nanti saya belikan nasi lemak. Dan pada waktu tu kami pun bungkus balik lah. Dah masak air tu semua kami bungkus balik. Dan makcik dengan suami dia tu pergi ke kedai dan patah balik dan bagi kami banyak, 6 ke 8 bungkus nasi lemak lah dia belikan pada waktu tu. Dan saya cakap, banyak ni nasi lemak ni, nak buat apa ni? Dia suruh makan sampai ke tengah hari. So Alhamdulillah lah rezeki. Dan kami pun mulalah kayuh. Dan kami kayuh dah sampai tengah hari tu. Kami cari cendol lah. Waktu tu dah panas kami cari cendol. Waktu tengah makan cendol tu, saya macam ada satu idea tau. Saya cakap dengan Adilah, Yang, why not kita buat crowdfunding? Dan Adilah cakap, crowdfunding tu apa? Crowdfunding ni kita kumpul duit dengan cara orang bagi sumbangan pada kita lah pada waktu tu kan. Dan waktu tu saya duk fikir, sebab saya adalah AJK Kewangan, so saya kena cari macam ni nak buat duit. Dan pada waktu tu saya cakap, kita buat satu poster. Kita beritahu lah yang kita ni pergi ke Mekah dan kita mula daripada Nepal. Sebab apa Nepal? Sebab kalau kita mula daripada Malaysia, kita takut dah penat nanti kita patah balik rumah kan. Tapi kalau kita mula daripada Nepal, no way back lah. Waktu tu plannya adalah nak daripada Nepal ke Mekah, bukan daripada Malaysia ke Mekah. Dan waktu tu Adilah tulis lah. Saya suruh Adilah tulis lah. Tulisan dia lagi cantik daripada saya kan. So dia tulis projek kayuhan daripada Nepal ke Mekah lah. Dan Alhamdulillah adalah impact. Adalah masa kami tengah kayuh, ada orang hulur duit. Masa tengah solat tu, kami saja je parking basikal dekat pintu keluar masuk masjid tu. Dan ada juga orang hulurkan sumbangan. So Alhamdulillah ada impact lah, ada efek lah. Dan Alhamdulillah adalah sedikit duit belanja tambahan untuk
kami dalam latihan ni. Kami sambung kayu, kami nak pergi ke Greek tau, dalam 40 kilo macam tu. On the way tu kami berhenti makan malam dan kami jumpa seorang Mak Saleh ni daripada Itali. Saya dah lupa nama dia. Dan dia kata waktu tu dah maghrib. Dia kata jangan pergi ke Greek tu, sangat bahaya kalau malam-malam ni. Ada banyak binatang liar, ada gajah semua kan. So dia kata tidur je kat sini dulu, esok pagi-pagi gerak ke Greek. Dan kita orang pun okey lah pada waktu tu, dan makan sama-sama dengan dia. Dan tanya dia malam ni dia tidur mana. Dan dia pun kata tak ada tempat lagi nak tidur. Dan saya cakap jom sama-sama kita cari masjid. Dekat sebelah restoran tu ada masjid, nama dia Masjid Al-Huda. Saya offer lah Mak Saleh tu sekali, jom lah tidur kat masjid. Boleh tak tidur kat masjid? Dia kata okey je, tak ada masalah. Dia kat mana-mana pun dia boleh tidur kan. Dan saya minta izin dengan jemaah dekat Masjid Al-Huda tu, dan kami sama-sama tidur lah. Kami tidur dekat ruang lega, dan yang Mak Saleh tu dia tidur dalam kemah dekat belakang masjid. Dan itu hari yang ketiga. Hari yang ketiga kami berjaya untuk tidak tidur dekat hotel. Okey, untuk hari yang keempat kami plan untuk nak terus ke Greek lah, dan jumpa kawan Adilah dah tunggu sana lah. Dia sebenarnya dah 2 hari dah tunggu, sebab malam tu ingat nak terus ke Greek tapi tak sempat. So hari ni kami sambung ke Greek untuk jumpa kawan Adilah. Dan waktu tu kami mulakan kayuhan, dan daripada situ kayuhan dah mula memanjat lah. Daripada baling tu nak ke Greek tu dah mula memanjat. Kami start awal dan kami lupa, kami belum sarapan lagi. Dan waktu tu dekat tengah highway tak ada pot yang nak duduk untuk nak masak. So kami berhenti dekat tepi jalan. Kami pasang lah kami punya dapur, kami start masak lah. Adilah pun dah buka kuali dan kami masak cekodok dan kami sarapan dekat tepi jalan tu. Itu je pilihan yang ada. Sebab yang kat depan tu bukit, yang kat belakang pun bukit. So kami dah penat lah nak pergi cari pot untuk makan yang baik lah. Kami makan kat situ juga. So kami panggil dia Cekodok Highway sebab dia dekat tepi highway kan. Okey, saya berhenti setakat itu saja, dan insya-Allah saya akan sambung cerita ini pada next episode. Sehingga kita bertemu lagi, saya Ahmad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jap. Jangan lupa, saya nak buka order untuk baju Jiwa Kembara Anti Sesat ini sekarang, dan anda perlu tengok di ruang komen yang saya dah pin sekarang. Okey, bertindak sekarang. Saya akan tutup dalam masa 2 jam sahaja. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.